Nama saya Pravin Alkim Magdalen, nombor matrik saya J21A0941 dan penasihat saya untuk Bulan Sabit Merah Malaysia UMK ialah Puan Malini binti Zahidi Baki. Refleksi jurnal berbentuk video ini bertujuan untuk meneliti setakat mana saya dapat membentuk dan menguatkan pemikiran minda dan kemahiran untuk menyelesaikan masalah secara kritis setelah menyelesaikan kursus UKU 10702 iaitu Bulan Sabit Merah Malaysia di Universiti Malaysia Kelantan. Hasil daripada menyelesaikan kursus tersebut telah memberi banyak manfaat kepada saya iaitu memahir dalam pertolongan cemas, memahami perlembagaan dan peranan BSMM dan mempelajari pendidikan kesihatan. Topik yang saya telah ambil ialah kecederaan otot dan sendi. Sendi merupakan penghubung antara tulang dalam badan yang menghubungkan tulang-tulang rangka menjadi sebuah sistem menyeluruh yang berfungsi untuk membenarkan pelbagai jenis pergerakan. Manakala, otot merupakan jalinan tisu dalam tubuh yang mempunyai tugas utama iaitu mengecup dan mengendur. Gambar rajah 1 menunjukkan otot dalam tubuh badan, manakala gambar rajah 2 menunjukkan sendi dalam tubuh badan. Terdapat dua jenis kecederaan otot iaitu kekejangan, di mana pengecutan otot-otot secara tiba-tiba dan tanda-tanda adalah otot menjadi keras. Seterusnya, keregangan, apabila mangsa memberi banyak tekanan pada otot seperti mengangkat objek yang berat dan tanda-tanda adalah otot yang kelihatan bengkak. Bantuan otot dan sendi adalah menggunakan cara RICE, di mana R bermaksud rest iaitu merehatkan mangsa, I bermaksud ice dengan meletakkan paket ais di atas kawasan yang cedera, C bermaksud compressed dengan membalutkan kawasan cedera dengan pembalut elastik, dan E bermaksud elevation dengan meletakkan kawasan cedera atas paras jantung semasa berbaring. Antara cara untuk mengelakkan kecederaan otot dan sendi adalah memanaskan badan dengan membuat senam aerobik sebelum membuat aktiviti. Selepas itu, merenggangkan tubuh badan selepas membuat sesuatu aktiviti. Dan akhir sekali, bermandi dalam air panas supaya meningkatkan aliran darah dan melegakan otot. Pertama sekali, ahli BSMM hendaklah tidak panik dan perlu berfikir secara tenang. Seterusnya, ahli BSMM hendaklah melakukan pertolongan cemas yang sepatutnya dilakukan. Melaksanakan pertolongan cemas untuk mangsa dengan pantas dapat mengurangkan kesakitan mangsa serta menyelamatkan nyawa mangsa sekali. Selepas itu, hubungi ambulans iaitu 999 atau dapatkan bantuan secepat mungkin. Akhir sekali, pengamalan pertolongan cemas yang tenang dan terkawal dapat mengawal keadaan dengan cekap dan berkesan.